Jadi ada depression boleh tak beli medical insurance ataupun life insurance? Boleh. Life insurance dia kena boleh buat, tapi kena tengok history dia lah. Jika dia depression lebih kurang 2-3 tahun, dia masih makan ubat, dia boleh tak beli medical insurance? Susah sikit yang itu. Jika dia masih dalam medication, memang susah lah beli medical insurance lah for depression. Life insurance boleh tak? Pun boleh tengok situasi. Tengok dia punya history, dia serious depression ke dia mild saja, ataupun dia ambil ubat, ataupun dia tak ambil ubat, dia untuk counseling saja. Jika macam tu, boleh tak apply for life insurance? Boleh. Jadi life insurance, critical illness, medical insurance, dia boleh cubalah. Tapi jikalau you nak advice yang mutlamak, memang dia boleh beli for depression patient. Okay, ini syarat dia. Dia mesti 5 tahun off medication. Memang 5 tahun dah okay, tak payah medication, history dia okay, dia tak ada recurrence. Macam tu, dia boleh beli life, medical, critical illness, PA, semua pun boleh beli. No problem. Anything within 5 years or under medication, kena go through underwriting lah. Tengok berapa dia depression serious ke, depression yang mild depression lah.